Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Bertemu lagi kita dalam PDPR Bahasa Melayu bersama saya, Cikgu Zahidi. Pertama sekali, izinkan saya menyanyikan sebuah lagu ini. Lemak manis ala amboi amboi, santan kelapa ala amboi amboi. Ku pandanglah manis ala amboi amboi, anak siapa? Apakah perkataan yang paling banyak dalam lagu tadi? Ya, betul. Jawapannya ialah amboi. Amboi ialah kata seru dan hari ini kita akan belajar tentang kata seru. Mari kita lihat maksud kata seru ialah kata yang digunakan untuk menyatakan atau menggambarkan perasaan. Ini ialah contoh-contoh kata seru. Murid-murid boleh baca sendiri. Seterusnya, nanti murid buka buku teks muka surat 136. Ayat seruan ialah ayat yang diucapkan dengan intonasi seruan untuk melahirkan perasaan. Intonasi seruan ini ditandai dengan tanda seru yang terletak pada akhir ayat. Ada 5 kata seru di dalam gambar. Okey, seterusnya kita akan kenal pasti 6 ayat seruan di dalam dialog. Mari kita lihat 6 ayat seruan tersebut. Senang sahaja nak kenal ayat seruan. Yang pertama, murid lihat mesti ada kata seru di depan diikuti dengan tanda koma dan di akhir ayat mesti ada tanda seru. Itulah ayat seruan. Jumpa tak 6 ayat seruan? Okey, bagus. Saya ulang balik, cara nak kenal ayat seruan mesti ada kata seru, tanda koma dan akhirnya ada tanda seru. Selepas ini, murid buka Google Form dan jawab latihan di Google Form. Akhir kata, selamat belajar.